SPR berkata seramai 2,539,606 pengundi tunai tanggungjawab hari ini dalam proses demokrasi Johor memilih. Ia PRN ketiga dilaksanakan di negara ini pasca PRU ke-14 selepas Sabah, Melaka. Pengerusi BN yang juga Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, mahu PRU ke-15 diadakan selepas MOU bersama pembangkang tamat Julai ini. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz sahkan sudah menghantar surat kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun bagi menjelaskan isu 1MDB. Katanya surat itu sepatutnya dihantar pada 9 Mac lalu, tetapi beliau menghantarnya sebelum tarikh tersebut. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.